kita katalah kalau mengikut pengalaman kita buat laporan polis yang siasat, yang disiasat bukan pula orang yang melakukan kesalahan. Ha. Kita yang menjadi mangsa dan menjadi sasaran siasatan. Itu satu perkara yang lazim berlaku. Tapi walau bagaimanapun, kita berani untuk menghadapi segala cabaran ini. Sebab nampaknya jelaslah agenda mereka ialah mengalih pandangan daripada isu yang ada di depan kita, terutamanya dalam pilihan raya umum, pilihan raya Sarawak yang akan datang, dan mungkin pilihan umum. Ini semua sebahagian daripada cara untuk cuba memburukkan imej Anwar Ibrahim. Dan kita dah juga syaki apa tu konspirator yang lama terlibat dalam kes fitnah yang kali ni lah. Okey, baik, terima kasih banyak.